kelebihan hadis ini uh, kita dah cerita sedikit ulama pandangan ulama tentang hadis ini dia, yang kita dah bicara awal jadi hadis ini membicarakan tuan-tuan baca hadis hadis yang pertama dan hadis yang keempat dua perkara yang saling berkait hadis pertama berkenaan dengan semua amalan start from niat Adapun hadis keempat yang kita akan baca selepas itu adalah semua amalan zahir kena lihat apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar. Jadi dua ini berkait. Kalau buat baik sekalipun amalan tetapi niat tidak seperti yang sepatutnya maka ia akan memberi kesan kepada ibadah tersebut. Ini secara umum apa yang kita akan bincang. Kenapa hadis ini uh, urut uh. berbeza tahun kalau tafsir asbabun nuzul. Kalau hadis asbabul wurud Ya, ini sama. Okay. Imam At-Tabrani telah meriwayatkan di dalam kitabnya Al-Mu'ajamul Kabir dengan rantaian perawi yang siqah daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu an. Bahawa beliau berkata, bila sebut Ibn Mas'ud, kita kenal. Ibn Mas'ud seorang sahabat yang masuk Islam yang nomor enam. Dia sangat dekat dengan Nabi SAW sering membawa siwa Nabi, selepa Nabi, orang yang mempunyai akses mudah masuk keluar masuk ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meriwayatkan hampir 900 hadis, eh Ibnu Mas'ud. Peperangan terakhir selepas kewafatan Nabi adalah perang Yarmuk, eh itu adalah Ibnu Mas'ud. Dan ia per, pernah disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam baca Quran kepada Nabi. Bila Nabi suruhnya baca Quran, apa katanya? Sesungguhnya Al-Quran itu diturunkan kepada engkau apa kata Nabi sesungguhnya aku suka mendengar diri, daripada engkau. <guluh> Makanya baca sampailah satu-satu ayat dalam surah An-Nisa yang menceritakan tentang umat ha, akhir umatnya akan di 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 azab. Maka Nabi berhenti dan Nabi sedihlah. Ha. Ya sedikit uh, maklumat tentang Ibn Mas'ud. Apa kata Ibn Mas'ud? Kana fina rajulun khataba khataba imra'atan yuqalu laha Qais. Fa'abat an tatat tatazawwajahu hatta yuhajir fahajara fazawwajahha fatazawwajahha fakunna nusammihhi muhajir ummi qais okey jadi kata Ibn masud terdapat dalam kalangan kami seorang lelaki yang meminang seorang perempuan yang dikenali dengan nama ummu qais jadi ummu qaisnya Tinggal di ya trip. Okay. Bila sahabat ingin mau ngahwininya, perempuan tadi enggan, refuse, melainkan transfer. Macam ha, mana? Ha, mau kawin kami stay di kawakal. Contohlah nak ha, kena transfer juga ke ya trip. Ha. Maka kebetulan waktu itu waktu hijrah eh para sahabat keluar pergi ke Yathrib Dan dia pun pergi juga seperti seakan-akan berhijrah. Eh tetapi beliau berhijrah dan mengahwini perempuan tersebut. Maka disebut sebagai Muhajir um, Ummi Qais. Penghijraan Ummi Qais ya ceritanya tuan-tuan. Maka seperti mana saya sebut di awal tadi tuan-tuan, hadis ini sangat penting. Semua perbuatan kita terutama perkara berkenaan dengan ibadah ia mesti diikhlaskan untuk Allah Subhanahu wa taala kita mengulangnya setiap kali salat fardu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin salatku ibadahku hidupku matiku untuk Allah azza wajal maka lebih-lebih lagi ibadah kita sebab apa Perkara ini sering diberi penekanan Karena sering berlaku ketika kita nak melakukan sesuatu ibadah adalah gangguan-gangguan lain. Eh, makhluk yang bernama iblis, kita dah belajar habis tentang tablis eh, sering mengganggu kita pun keikhlasan niat. Asal untuk Allah Subhanahu wa taala tapi nya akan terpesong. Okey. Jadi apa hadis Nabawi ataupun istifadah yang kita boleh ambil daripada hadis ini tuan-tuan? Pertama, ulama telah bersepakat bahawa setiap amalan yang dilakukan oleh mukmin yang mukallaf, mukmin yang sudah wajib menerima tanggungjawab, eh, mukallaf, tidak dikira daripada sudut syarak dan tidak diberi pahala dengan hanya melakukannya kecuali disertai dengan niat. Apa-apa ibadah, terutama ibadah badaniyah, perlakuannya, eh, kena ada niat. Kalau saya ada niat, tuan-tuan, Maka jasid mendapat sebarang ganjaran. Okey. Hal ini juga disepakati oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Eh? Ibnu Hajar tu gurunya adalah Ibnu Mulaqin. Sebab ingat. Orang selalu sebut nama Ibnu Hajar tapi orang lupa kepada Uh, gurunya Ibnu Al-Mulaqqin. Apa kata Ibnu Hajar amalan menebati syarak? Mesti tuan-tuan. Ha. Niat adalah salah satu daripada rukun di dalam ibadah. Langsung al-ibadah al-maqsudah macam salat, haji, puasa. Ibadah-ibadah yang saya sebutkan tadi tidak sah Eh, jika dilakukan tanpa niat mesti dengan niat wajib manakala ibadah yang tidak langsung yang hanya menjadi wasilah ah ha, untuk menjadi macam uh, bukan keutamaan wasilah ha menjadi hubungan wuduk dan mandi kalau mazhab mazhab Hanafi berpendapat bahawa niat adalah syarat sempurna sahaja bagi menghasilkan pahala tetapi menurut mazhab as-Syafi'i dan lain-lain selain daripada Hanafilah menyatakan bahawa niat juga merupakan syarat sah oleh itu ibadah-ibadah tidak langsung tidak sah kecuali dengan niat. Kalau kita pergi ke India eh ke Pakistan yang sebahagiannya adalah bermazhab Hanafi maka mereka tidak meletakkan niat dalam ibadah-ibadah seperti wuduk, mandi dan sebagainya. Okey. Yang kedua Maksud niat di sini seperti kata Syekh As-Sa'di. Uh, Syekh As-Sa'di itu terpopular dengan uh, tafsir As-Sa'di. Adalah melakukan amalan dengan sengaja untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kita buat ya tuan tuan memang semata-mata untuk Allah. Bukan semata-mata untuk buang masa. Ha? Bukan semata-mata nak ambil uh, wifi. Eh, bukan. Okay. Meraih reza dan pahala daripada Allah. Kenyataan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyah sesungguhnya setiap amalan bergantung dengan niat. Memberi maksud amalan yang berkenaan dengan ketaatan bukan amalan yang bersifat harus apatah lagi makruh dan haram. Ha. Seulang saya lagi tuan-tuan. Amalan yang berkenaan dengan, dengan, ketaatan. Maksudnya kita buat tuan-tuan memang kita taat sami'na wa atta'na. Apa pun kita buat terutama bab yang wajib lah. Semahyang, puasa, zakat, haji. Ya. Yeah. Yang bukan. Yeah. Bukan amalan harus. Apa tak lagi makruh haram. Maka lebih-lebih lagi. Yang sebegini. Memang memerlukan niat. Kata Imam Al-Ghazali. Niat yang lurus. Dan hati yang ikhlas semata-mata kerana Allah. Arabul Alamin. Lebih tinggi martabat dan kedudukannya daripada pekerjaan yang semata-mata hanya berdasarkan pada niat untuk memperolehi keduniaan. Tentunya meletak kedudukan yang penting. Namun, kalau dibuat satu comparison, maka yang ibadah itu jauh lebih utama. Sebab dunia tuan-tuan untuk diri sendiri. Apa pun ibadah, untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Niat lurus dan hati ikhlas itulah yang membuat amalan seseorang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dah jelaskan. Eh? Syarat penerimaan ibadah eh? salah sikitnya adalah ikhlas. Dan ikhlas itu hanya Allah je tahu. Nak buat selalu kita menyebut a uh, pok sedekah ikhlas atau oh, ikhlas ikhlas. Dalam nunsi <laughs> ada benda lain dari target. Eh? Ikhlas benda yang nampak. Ya. Hanya diri sendiri yang tahulah. Kan? Hanya diri sendiri yang tahu. Ikhlas tu tuan-tuan, saya mari salah sikit tip ni lah. Apabila kita beribadah, di saat orang sedar, di saat orang si nampak kita. Di saat bersendirian. Ya. Sebab takwa tu, kata para ulama, bukan hanya di depan manusia, bahkan ketika bersendirian selalu kita tu takwa tu depan orang je ke main. Bila bersendirian, ha, uh, bautnya keluar skin, tuan real skin color-nya keluar. Okey. Sedangkan niat buruk lambat laun saya akan menghilangkan rasa taat kepada Allah dan akhirnya akan mengubah menjadi kesukaan berbuat maksiat. Daripada perbuatan maksiat orang-orang tidak akan memperolehi apapun Selain kekecewaan dan kerugian, justru keikhlasan merupakan kemuncak dalam penerimaan amalan. Walau apa jua sekalipun bidang yang diceburi, kerana ia akan menentukan dan menjadi neraca sama ada diterima atau tidak di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara ini penting tuan-tuan berkenaan dengan niat. Selain daripada kalau kita nak fokus kepada amalan, first thing first adalah niat. Kita tahu kan, dalam hadis Muslim, manusia bila mati pergi ke kubur diiringi tiga tiga perkara, hartanya, keluarganya dan amalannya. Eh, okay. dua akan kembali, satu yang kekal bersama dengannya. Yang kembali adalah harta dan keluarga, yang kekal adalah amalan. Jadi bila kita berbicara tentang amalan, maka make surelah lah. Pastikan amalan kita itu memang ikhlas kerana Allah. Dan ia akan menjadi satu yang Selain daripada menjadi teman di dalam di alam barzah, al boleh menjadi syafaat ke syafaat al-uzma, syafaat al-sughra, syafaat yang kecil. Amalan tu, amalan amalan soleh. Yang keempat, ikhlas ialah sesuatu yang paling mulia bagi setiap amalan ibadah. Ikhlas adalah sesuatu yang mulia dalam ibadah. Amal yang, di, amalan, amal yang didasarkan kepada niat yang baik dan ikhlas diterima Allah dan diberi ganjaran. Dan kalau amalannya bersifat selain daripada itu yang ada kerana benda lain, maka ia menjadi asbab untuk penolakan ibadah kita. Sebab kita disuruh mengulang-ulang eh, doa maksur yang disebut dalam doa iftitah kan. Aku salat, aku hidup, aku mati, aku beribadah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Kena ingat, kena ingat selalulah, ingat selalu. Kan? Imam An-Nawawi dalam keterangan yang mengenai amal yang disertai dengan niat yang baik berkata, sesungguhnya amal ini kata yang terbahagi kepada tiga. Pertama, amal yang dikerjakan kerana takut kepada Allah, amal ini dinamakan ibadah hamba. Amal yang dibuat kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, takutkan Allah disebut sebagai ibadah hamba. Amal yang dikerjakan kerana mendapatkan syurga dan pahala. Amal ini dinamakan ibadah saudagar. Eh? Okay. Yang pertama, takut Allah ibadah hamba. Untuk dapat syurga, untuk dapat ganjaran, ibadah saudagar. Yang ketiga, amal yang dikerjakan kerana malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kerana melaksanakan hak kehambaan. Malu, hak kehambaan dan membuktikan kesyukuran serta merasakan diri sebagai seorang yang masih dalam kecuaian dan kebimbangan yang penuh ketak ketakutan kerana tidak tahu adakah amal yang diterima atau tidak. Amal ini dinamakan ibadat yang merdeka. Jadi kita mengharap kita pergi yang nombor tiga tu lah. Kan? Eh, kita tahu kalau kita ada satu-satu satu kisah asar. Bukan hadis Eh? Cerita tentang seorang yang Uh, disuruh oleh Allah masuk syurga dengan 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 rahmat refuse ya. Eh? Ya Allah kenapa aku tu telah banyak beribadah. Maka why not aku masuk syurga dengan amalku. Eh? Ya. Yang, yang ini kita kelak, clear tuan-tuan eh? Maka di, dihimpun semua ibadahnya eh diletak dalam satu neraca, neraca timbang dan diletak nikmat Allah di sebelah apa? First ditimbang mata dulu, sebelah mata. Bila timbang sebelah mata, berat neraca tersebut sama, tuan-tuan. Belum lagi mata sebelah. Belum lagi tangan, mulut, hidung dan sebagainya. Sebab itu semua kita tikat kita masuk syurga Allah kerana rahmat dan reda Allah subhanahuwataala. Jadi, bila kita beribadah, tuan-tuan, memang itulah. Itulah JD kita. Job description. Kalau di jabatan, kalau kita di tempat kerja, kita tidak membuat apa yang disuruh itu sudah ingkar, ingkar yang sudah tidak amanah. Dan Allah sebut, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," tidak aku jadikan jin dan manusia selain beribadah kepada Dan kita kena clear dan kita kena ingat waktu yang Allah suruh beribadah tu bukan panjang, pendek je. Tak belum ada lagi manusia zaman sekarang umur seribu tahun, kan? Ana. Sedangkan di mahsyar lebih seribu di mahsyar ya, di mahsyar tuan-tuan lebih seribu tahun di mahsyar. Hah. Dalam kubur kita tak tahu berapa tahun. Nenek kita moyang kita masih berada di alam di alam barzah. Berapa tahun dah? Ya. Jadi di situ kita melihat rahmat Allah. Dan kalau tuan-tuan perhatikan ibadah hamba, ibadah saudagar dan ibadah yang merdeka, kita sepatutnya bergerak ke arah yang nombor tiga. Kalau kita beribadah masih ada menghitung. contohnya kan, uh, pergi pergi umrah. Siapa yang beribadah di tanah haram dapat? Berapa ganjarannya? Seratus ribu. Makanya membuat satu buku tiga lima hitung. Hari pertama, seratus ribu. Hari kedua, dua ratus ribu. Hari ketiga, tiga ratus ribu. Jadinya menghitung-hitung pahalanya. Ha? Begitu juga dengan tawaf yang dilakukan. Hitung, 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 hitung. Eh? Ha? Maka ia masih lagi pergi kepada ibadah saudagar. Sedangkan kalau kita kalau kita fikir sejenak yang cerita yang saya bawakan tadi tuan-tuan. Jauh di sudut hati kita, kita beribadah tu ikhlas. Aku memang beribadah kerana Allah. Bukan bukan lagi kerana ganjaran, bukan lagi kerana takut. Memang pun sebab di syurga tuan-tuan, kita tidak lagi diarahkan untuk beribadah. Pay now, play later. Bukannya play now, play later. Kita, tuan-tuan tadi, dunia mazra'ah, dunia ini, kata-kata para ulama, eh, kata sajana, tempat bercucuk tanam. Akhirat, tempat menuai hasil. Maka, ini disebut oleh Uh, Imam An-Nawi berkenaan dengan niat. Maka tuan-tuan boleh cek ha? kalau aku ah uh, keikhlasan aku level ibadah hamba ha, ya level kita lah. Kalau aku ibadahku level saudagar ah. Ha. Gini. Ibadahku level merdeka. Alhamdulillah. Tetapi kena istiqamah. Okay. Yang kelima dinukilkan di sini beberapa kenyataan ulama sufi ulama sufi yang kategori ahli sunnah eh? sebab ada juga ulama sufi yang terkeluar daripada ahli sunnah Auf bin Abdullah bin Rahimahullah berkata golongan ahli kebaikan satu sama lain berpesan dengan tiga kalimah sesiapa yang beramal untuk akhirat maka Allah Subhanahu wa taala akan mencukupkan urusan dunianya Itu nah, kata-kata uh, sufi Sesiapa yang memperbaiki hubungannya dengan Allah, maka Allah memperbaiki hubungannya sesama manusia. Yang ketiga, sesiapa yang memperbaiki hatinya, maka Allah akan memperbaiki lahirnya. Seorang yang bernama Fudail bin Iyad. jangan nah, jangan keliwatnya ada dua. Fudhal bin Iyad itu tabi'in. Kalau al uh, Al uh, ya, lambat lagi. Eh? Huzal bin Iyad dengan Al-Qadiyyad tidak sama. Eh? Fudal bin Iyad rahimahullah berkata, Meninggalkan amal kerana manusia adalah riak. Meninggalkan amal kerana manusia, riak. Aku buat baik sebab isteri ku. Ha. Aku buat baik kesiankan anak. Nak jadi contoh teladan aku kena buat baik. Aku nak buat baik depan bakal mertua aku. Ah, ha. mesti klah siapa yang siapa nak minang. Nah, maka buat baik untuk dia. Aku buat baik kerja rajin-rajin supaya dapat SKT tinggi, kap jabat. Tepat dan naik pangkat. Ha, niat itu Ha? Maka berbuat begini tuan-tuan. Maka ia dalam kategori riak. Riak ini kalau tuan-tuan belajar akhlak. Ia termasuk dalam uh, syirik. Sarir. Syirik yang kecil. Eh, riak. Tapi ingatlah. Ia boleh membawa kepada syirik akbar. Beramal kerana manusia adalah syirik. Ha. Meninggalkan amal kerana manusia adalah riak beramal kerana manusia adalah syirik. Dan satu riwayat menyebut, nah, eh, sesiapa beramal kerana manusia, di akhirat Allah perintahkan untuk mencari manusia-manusia tersebut untuk minta pahala. Eh, berat, nah. Eh? Dan kita nak kita jadi seorang baik kerana kita nak jaga akhidah kita bukan kerana siapa-siapa. Kerana Allah SWT. Nah. Ikhlas itu ialah Allah menyelamatkanmu daripada keduanya. Ikhlas itu, uh, sebab kita eh? meninggalkan amalan uh, kerana manusia riak. Beramal kerana manusia syirik. Dan kedua-dua ini dapat diselamatkan bila kita ikhlas. Bila kita ikhlas. Okey? Sebab itu, ibadah itu ringan. Tapi ikhlas itu berat. Ikhlas itu berat. Nah, kita boleh lihat orang kerja yang kerana upah semata-mata dengan orang yang kerja kerananya memang ikhlas. Sama tuan Semua kita kerja kerana, kerana gaji. Saya ada orang kerja ada kerana gaji nak. Tapi yang ni, ni ada nilai tambah bila yang ada ikhlas di situ. Kan? Nah, kita boleh lihat. kalau kita hantar kereta di pomen nak. Pomen jenis yang memang pomen yang takutkan Allah. Kita nak kan yang mula kerja macam ni. Walaupun saya ada bosnya, yang akan mulai kerja, yang akan melaksanakan uh, pembaikan dengan sangat baik. Eh? Tetapi kalau ada pomen yang buat kerja kerana, kerana bos mata-mata, kadang-kadang skru pun longgar. Skru sepatutnya ketat dilonggar. nah, berbeza beza tu tak? Nah, beza. Ada orang mula kerja asal siap. Tapi ada orang mula kerja kepuasan. Ha, nah, itu bezalah. Macam ada kawan-kawan yang ada kerja 20 tahun. Berbeza dengan orang yang masih kerja 5-6 tahun ne eh? pola kerja sebab tak dapat pangkat tak dapat puji, tak puji lah si ha, sama tidak sama tentera Abu Sulaiman rahimahullah berkata apabila seseorang hamba itu berjaya menegakkan keikhlasan dalam dirinya bila kita champion berjaya menegakkan keikhlasan dalam dirinya maka terhapuslah daripadanya banyak was-was dan riak manakala mahul rahimahullah pula berkata keikhlasan seseorang hamba memancar kena hikmah daripada hati dan lidahnya. Itu antara kata-kata sufi yang menarik untuk kita fikir bersama dalam uh, memberi satu takkit, memberi satu penekanan kepada keikhlasan kita. Memberi satu penekanan kekuatan kepada niat kita. Ya, eh, sebab kalau kita, sebab Nabi Muhammad dah Nabi dah kata kan, kalau kita nak itu, niat kerana itu, itu kita, kita akan dapat. Tapi kalau kita niat lebih, sebab apa diberi di, di, di penekanan tuan-tuan bila kita niat kerana Allah Subhanahu wa ta'ala Allah yang empunya alam segala-gala milik Allah ha, bila kita buat sesuatu kerana Allah Allah boleh beri, beri more than that Allah boleh bagi apa lebih daripada apa yang kita minta kan Ibnu Raj al-Hanbali dalam Jami' al-Urmul Hikam apa katanya amalan itu ada yang saleh amalan itu ada yang saleh Baik maksudnya. Ada yang baik. Saleh tu, ingat tak? Bila, bila saya sel, uh, selalu sebut anak saleh, anak yang baik. Maksudnya, salih, amalan saleh, amalan yang baik. Eh? Amalan itu ada yang rosak. Amalan itu ada yang diterima. Dan amalan itu ada yang ditolak. Kena ingat tuan-tuan. Amalan. Yang kita buat tuan-tuan, bukan semua mesti diterima. Bukan semua mesti bagus. Ada yang rosak. Eh, ada yang baik. Eh. Begitu juga ada yang diberi pahala. Ada yang tidak diberi pahala. Semua ini tentuan berdasarkan niat. Nah, sebab itu ya sebab itulah Imam An-Nawawi dan Imam Bukhari meletakkan hadis ini nombor satu Kalau saya Bukhari niat nombor satu Arba'in Imam Nawawi nombor satu sebab dia permulaan kepada semua segala-gala berkaitan dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang banyak melakukan amal, tapi kita tidak apa ada orang banyak melakukan amal soleh, tapi apalah makna kalau semuanya rosak. Kalau semuanya ditolak. Kalau semuanya tidak diberi pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala ibrah ataupun uh, istifadah yang ke ke-8 hijrah amat penting dengan sebab itu ia dititik beratkan dalam hadis ini hijrah katanya pada bahasa hijrah ini memberi perpindahan tapi saya suka menarik perhatian kita semua tuan-tuan hijrah dalam konteks yang kita boleh ambil sekarang adalah meninggalkan perkara yang haram dan beralih kepada benda yang harus atau yang halal yang dibenarkan oleh syarak. Okay. itu juga termasuk dalam definisi hijrah. Yeah. Sebab itu saya, ini disebut oleh Ibn Rajab Al-Hambali. Asal perkataan hijrah ialah meninggalkan negara syirik dan berpindah ke negara Islam. Seperti mana para muhajirin berhijrah sebelum pembukaan Mekah ke Madinah. Sebelum itu sebahagian daripada mereka telah berhijrah ke bumi Habsyah dan diperintah oleh Najasyi. Berhijrah daripada negara yang bermasalah kepada negara yang lebih baik. Dalam konteks sekarang, meninggalkan perkara-perkara yang ditegah kepada benda-benda yang disuruh. Inul Qayyim menyebut hijrah terbahagi kepada dua katanya. Hijrah dengan tubuh badan dari sebuah negeri ke sebuah negeri yang lain. Satu lagi hijrah dengan hati kepada Allah dan Rasulnya. Okey. Kita pergi kepada yang ke-10. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani berkata, telah sepakat di sisi ahli bahasa Arab bahawa syarat dan jazak begitu juga mubtada dan khabar mesti berubah antara keduanya. Sedangkan di sini bersifat kesamaan, justru maksudnya, maka siapa yang berhijrah kepada Allah dan Rasulnya dengan niat dan kasat, maka hijrahan kepada Allah dan Rasulnya. Daripada surut hukum dan syarak. Ini disebut dalam Ihkam Al-Ahkam. Ia satu penekanan kepada niat dalam konteks ibadah. Yang ke kesebelas, salah satu kaedah dalam metodologi pendidikan ada menyebut sesuatu kaedah untuk prinsip hendaklah dinyatakan contoh bagi menjelaskan lagi kaedah dan prinsip tersebut. Kalau kita lihat hadis yang dibacakan tadi, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan kaedah, iaitu setiap amalan bergantung kepada niat. Kemudian baginda menyatakan contoh bagi menjelaskannya iaitu hijrah. Okey. Nabi dah beri satu teori. Dan Nabi tunjukkan dengan praktisnya, amalannya. Beri hijrah. Okey. Niat itu letaknya di hati. Tapi amalannya pada badan kita. Okey. Yang ke dua belas dapat banyak nas menunjukkan kelebihan hijrah katanya cukuplah untuk membawa satu sahaja sabda nabi sallallahu alaihi wasallam kepada amru bin al-as seorang khalifah di di mesir amru ama alim ta'anna al-islam yahdimuka kana qablahu wa an al-hijrat tahdimu ma kana qablahu wa an al-hajj yahdimu ma kana qablahu Okey, kita beri laluan kepada azan. Lepas kita boleh pergi kepada kesimpulan hadis. Matu as-siratul qa'imah. Ati sayyidina Muhammadin al wal-fadilah. Wa syrafa wa derajat al-ajat rafi'ah. Wa ba'asku maqaman mahmudin al-lazi wa'attah. Inna kalatu khaliful mi'ad. Tuan-tuan, Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, hadis yang dibacakan tadi bermaksud Apakah kamu tahu bahawa Islam boleh menghapuskan dosa sebelumnya? Hijrah boleh menghapuskan dosa sebelumnya dan haji boleh menghapuskan dosa sebelumnya. Hadis riwayat Muslim. Jadi bila Imam An-Nawawi mensyarahkan hadis ini dalam syarah Imam Syarah Muslim, syarah Sahih Muslim, ini menunjukkan besar betapa besarnya kedudukan Islam. Hijrah dan haji dan setiap satunya boleh menghapuskan sebarang dosa yang dilakukan sebelumnya. Sekarang kita beri pada poin terakhir aplikasi hadis dalam kehidupan kita. Tontonan yang, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang dibacakan kita ini memerlukan dua perkara dalam kehidupan. Yang pertamanya adalah niat yang tulus agar diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Ia yang pertama dan itu yang pentingnya. Antara tujuan niat untuk membezakan antara adat dan ibadat. Adat kita lakukan kerana bangsa kita, budaya kita. Tapi ibadah kita lakukan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ibadah maka ia akan diganjarkan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana disebut oleh Syekh Al-Tahtawi bila mana betul niat, maka betullah amalan. Sebaliknya jika rosak niat, maka rosaklah amalan. Itu yang pertama. Yang kedua, perlunya kita berhijrah daripada baik kepada lebih baik. Dan menggunakan hijrah untuk membaiki kehidupan. Sejarah telah membuktikan bagaimana bermula kejayaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selepas hijrah. Selepas hijrah, tuan-tuan, dari sebuah negeri yang nak semayang mupayah. Eh? Nak baca Quran pun susah. Pergi ke sebuah negeri yang dialu-alukan. Eh, berebut orang. Eh, kalau kau tuan-tuan baca kisah yang nak, nak, Bila orang nak narik untai, Nabi mana biarlah untai pergi pun. Sini yang nak stop. Maka di Nabi maulah rumah. Kita nak dialu-alukan. Eh, jadi begitu lah kehidupan kita. Kena ada tuan-tuan tadi. Setiap masa kena ada kebaikan. Bertambah-bertambah. Bukannya eh, kurang. Pastikan hari ini lebih baik daripada hari semalam. Bukan hari ini sama macam hari semalam. Atau hari ini lebih teruk daripada hari semalam. Siapa hari ini lebih teruk daripada hari semalam, maka celakalah dia. Okay. Maksudnya kita cubalah. Berusaha tentuan. Bukan hadis. Bukan hadis. Saya kata yang saya faham juga hadis lah. Hmm. Aisyah okay. Al-Khidri berkata... Dengan hijrah ini telah sempurnalah bagi Rasul kita sallallahu alaihi wasallam mengikut sunnah saudaranya di kalangan para nabi. Sebab kita tahu para nabi tuan-tuan berpindah-pindah. Eh, sunnah para anbiya berpindah. Kalau tuan-tuan baca kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Musa, Nabi Musa nak keluar Palestin, masuk Palestin, eh? Nabi Ibrahim pergi ke Mekah, patah balik, pergi ke Mesir, banyak cerita. Kalau tuan-tuan dengar kisah riwayat para anbiya tu kebanyakannya, majoriti lah akan berpindah randah. Okay. Sebab dikatakan uh, Rasulullah telah menyempurnakan sunnah saudaranya di kalangan para ambia. Okay. Seperti mana diajak oleh yang berlaku pada Nabi Ibrahim, sehingga kepada Nabi Isa AS. Seperti mana kata Dr. Muhammad Abu Faris, sesungguhnya hijrah adalah sepenting-penting peristiwa dalam tarikh dakwah Islamiah. Jadi akhirnya tuan-tuan mari sama-sama kita bina kehidupan kita dengan amalan yang ikhlas eh, yang juga dan juga sentiasa membina diri keluarga kehidupan kita ke arah lebih baik. Eh. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat kulil khair, berkatalah yang baik-baik ataupun diam. Eh. Uh, Minggu yang sudah saya baca satu hadis hari ke-14 Ya, klik, klik kita akan Cuma kebetulan sekarang ini masih ada isu tuan-tuan. Kata penulis kitab, tu saya nak sebelum saya tutup eh. Tiga perkara yang boleh menyebabkan jatuhnya syahadah. Salah satunya adalah perkataan. Eh? Bila kita nak guru ke membuat satu kenyataan, jangan sebut berkenaan dengan agama. Nah, po naik kau gunung kena balu ataupun naik kau belon kalau nak cari Tuhan nak ah. Word word yang macam dia. Kan? Dia membuka kepada ruang pergaduhan dan sebagainya. Eh? Kalau kita nak guru ke, nak marah dengan seseorang, cek tutur kata kita. Ya, eh? tutur kata murid semak kita. Ya. Eh? Lebih-lebih lagi ia ditulis dalam medium yang semua orang boleh baca. Islam, Masih Islam dan sebagainya. Eh? Bila saya baca hadis ya di Abu Jadid Naim, kebetulan sekarang isu pasal kita tu agak panas. Dia mengatakan kena ada sebagian orang kelakar mulut curupa lah. Ya, dan ia berkaitan dengan akidah. Akidah apa bukan? Perkara akidah, perkara agama jangan dibuat main. Jangan dijadikan bahan untuk kita pelintir. Bahan untuk uh, konten, konten kah? Elakkan tuan-tuan. Bahaya. Eh? Wallahu ta'ala alim. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Uh, dua minggu lagi, seminggu lebih lagi dan kita tangguh dengan membaca tasbih kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal wa asri innal insana lafi khusr illa lazina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanakallah bihamdika asyhadu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih atas perhatian, maaf atas kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.